ramai orang tanya tentang status kemenangan yang saya perolehi. Orang kata saya sekali jadi OKB, orang kaya baru. Kes di Temeluk, kononnya bila saya menang sampai dapat 400 ribu bolehlah sumbang kepada jamaah. Kes kedua yang membabitkan saman malu saya kepada Yang Berhormat Anwar Manaf, dapat lagi kemenangan. Bagi saya, duit penting, tetapi dia nombor dua, nombor tiga. Kes ini pun peguam negara dah buat rayuan, tak tahu apa penyudahnya. Yang penting ialah maruah harga diri daripada fitnah yang berlega-lega, yang bukan saja membabitkan diri saya tetapi PAS pada keseluruhannya. Sekurang-kurangnya ia dapat membersihkan nama baik parti supaya segala tuduhan yang dilemparkan dapat kita bersihkan melalui ikhtiar kita mengikut kaedah perundangan.